Kalau dia jatuh, dia tak nampak tau. Genggam. Balik! Bukan tadi ni kau nak repair ni. Daripada tadi lagi oi. Mutuk. Kau bilang kiri kanan. Satu siap tuan. Aju. Gol. Buat lagi gol tau. Buka klip. Cabut pen. Belakang mana? Kata dah buat demo, kau tak puat-puat jatuh demo. Tak bom! Buka klip! Tangan kita lepas! Tunggu! Aran! Jambu pen! Kiri lah setan. Kau balik tangan mana? Buka tangan kiri. Buka klip. Jambu pen.